Salam sejahtera dan salam Malaysia Medani bersama saya Konstantin Palawan dalam Berita Pagi Sabah edisi Rabu 22 Mei 2024. Yang di-Pertuan Negeri Sabah Tun Dr. Juhar Datuk Mahiruddin dijadual merasmikan acara Kemuncak Sambutan Pesta Keamatan pada 30 Mei depan di KDCA Penampang. Manakala Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim dijangka merasmikan acara penutupan keesokan harinya di tempat sama. Timbalan Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Dr. Jeffrey Kitingan yang juga pengurusi jawatan kuasa Indok Pesta Keamatan, peringkat negeri berkata, setakat ini persiapan akhir sambutan berjalan lancar. Kita akan mengadakan uh, raptai pada 23 dan 29 hari bulan. Nanti untuk memastikan uh, segala perjalanan uh, program kamatan ini berjalan dengan lancar. Beliau bercakap dalam sidang media di Kota Kinabalu. 50 peserta unduk ngadau peringkat kebangsaan akan memperagakan busana hasil pereka tempatan sempena sodop unduk ngadau keamatan 2024. Isteri yang di-Pertuan Negeri Sabah, Tua Puan Norlida Tan Sri RM Jasni akan menjadi tetamu kehormat acara tersebut yang berlangsung di KDCA Penampang 29 Mei depan. Johana Kitingan berkata, acara itu bertujuan membantu pereka tempatan memperkenalkan rekaan bermotifkan tenunan asli negeri ini ke peringkat lebih tinggi menerusi pakaian kontemporari. Tenunan dan lenangkit yang original lah kami bilang. Because sekarang senang yang kita dapat daripada yang dibuat daripada mesin. Tapi kita mau membantu wanita yang ada kemahiran menenun supaya digunakan tenunan mereka itu dalam pakaian kontemporari. Nah, so ini adalah satu peningkatan ekonomi kepada mereka. Joanna ditemui media selepas melakukan kunjungan hormat terhadap Toh Puan Norlida di Istana Seri Kinabalu. Sambutan perayaan Pesta Keamatan akan berlangsung di Dewan Hongkot Koisaan KDCA Penampang pada 31 Mei depan dengan acara kemuncak pertandingan akhir Unduk Ngadau. Terdahulu, Yang di-Pertuan Negeri Sabah Tun Dr. Johar Mahirudin menerima kunjungan hormat Konsul Republik Korea Yoon Ok Che. Kunjungan bertujuan memaklumkan pelantikannya sebagai Konsulat Republik Korea di Sabah yang baru berkuat kuasa tahun lalu. Sejumlah RM5 juta ringgit yang diperuntukkan menerusi Tabung Pendidikan Negeri Sabah TPNS telah dibelanjakan bagi membantu lebih 5,000 pelajar yang mengikuti pengajian di dalam dan luar negeri. Jumlah itu sebahagian daripada RM55 juta ringgit diperoleh TPNS sejak dilancarkan pada Jun 2022. Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi Datu Dr. Muhammad Arifin Muhammad Arif berkata, keutamaan tajaan diberikan kepada pelajar dalam bidang sains, teknologi, kejuteraan dan matematik selain pelajar B40. Bagi anak-anak kita, anak Sabah, kita membuat jelajah seluruh negara. Tahun lalu, tahun ini juga kita akan buat dibuat oleh Biasiswa kerajaan negeri dibuat oleh Yayasan Sabah secara bersama MOIS. Nah, di sanalah mereka kita buat forum termasuk dengan saya untuk mendapatkan maklumat keperluan mereka. Datu Arifin yang juga exco pendidikan negeri ditemui media selepas majlis penyerahan bantuan TPNS di Kota Kinabalu. TPNS antara inisiatif dalam Plan Strategik Transformasi Kumpulan Yayasan Sabah 2015-2023 bagi mengumpul dana untuk membuka lebih banyak peluang tajaan kepada anak Sabah ke institusi pengajian tinggi. Klinik kesihatan mini perlu diwujudkan di setiap sekolah di Sabah ia bagi memberi kesedaran mengenai kepentingan menjaga kesihatan sekaligus memupuk gaya hidup sihat warga sekolah. Sekolah ini tadi baru saya lawat ada mini klinik, harap-harap -harap sekolah lain pun mula memikirkan ke arah itulah. Sebab kesedaran ini perlu kita lahirkan di sekolah kerana sekolah sahaja di mana semua anak-anak murid mempunyai peluang. Dengan adanya klinik sekolah-sekolah kita ada satu disiplin yang menjurus ke arah membawa anak-anak ini terlibat sama di dalam usaha-usaha untuk melahirkan anak-anak yang sihat. Datuk Ahmad Sa berkata demikian kepada RTM selepas merasmikan program Jelajah Remaja Sihat Tunjang Negara 2024 di SMK Petagas, Putatan. Program tersebut antara inisiatif Klinik Kesihatan Putatan untuk menggalakkan pelajar melibatkan diri dalam perkhidmatan kesihatan mesra remaja mengikut tinjauan National Health Mobility Survey peringkat kebangsaan pada tahun 2022 memang banyak isu kritikal yang berkait rapat dengan remaja ni termasuk merokok, pengambilan alkohol, pengambilan dadah, seks bebas. So semua ni kita nak cuba nak cover, kita nak bagi maklumat kepada semua remaja-remaja. Program sama akan diadakan di SMK Sau dan SMK Putatan dalam masa terdekat. Jabatan Pendidikan Negeri Sabah JPNS mengalu-alukan kerjasama daripada pelbagai pihak di negeri ini. Ia merangkumi kerjasama dalam program tanggungjawab sosial korporat CSR dan sesi motivasi. Ketua Penolong Pengarah Hal Ehwal Murid Sektor Pembangunan Murid JPNS Fazlia Abdul Rahman berkata, pendekatan itu bagi membolehkan pelajar memerlukan dibantu. Kita membina profil bagi setiap murid di negeri Sabah yang seramai 500 lebih ribu ya dan setiap daripada murid itu kita tahu apa keperluannya sama ada dari segi a uh barangan, uh, emosi dan sebagainya. Jadi apabila kita telah mengenal pasti keperluan murid ini, kita berkongsi maklumat itu dengan pihak-pihak yang sudi untuk uh, memberi bantuan ataupun CSR. Fazlia ditemui pemberita semasa sambutan Hari Guru Peringkat Sekolah Jenis Kebangsaan Cina SJKC Cheng Ming di Keningau. Sementara itu, pengerusi Lembaga Pengelola SJKC Cheng Ming, Datu Yap. Ia... Juga Ketua Pengarah Yunfok Resources Sendrian Berhad mengalu-alukan lawatan sambil belajar ke ladang pertanian dan penternakannya. Ia sebagai inisiatif memupuk minat pelajar menceburi sektor pertanian sebagai pilihan kerjaya sekaligus mengurangkan kebergantungan negara kepada import makanan dari luar negara. Bakal Jemaah Haji Sabah Hasni Mansur menerima sumbangan zakat wakalah bernilai rm ringgit serta kelengkapan ibadah haji daripada Lembaga Tabung Haji. Sumbangan disampaikan pengarah Tabung Haji Wilayah Sabah dan Sarawak, Datuk Nur Laila Said di Kampung Sentosa Blok 5, Tawau. Bercakap kepada pemberita, Datu Nur Laila berkata, bantuan itu bertujuan meringankan beban bakal jemaah selepas kelengkapan Haji Musnah dalam kebakaran pada 9 Mei lalu. Ini adalah melalui sumbangan zakat wakalah tabung haji untuk bantuan-bantuan musibah seperti inilah kami berharap dengan bantuan ini dapatlah puan Hasni mempersiapkan barangan-barangan hajinya kerana kami pun dimaklumkan barangan haji pun sudah terhabis sebakar dan juga boleh juga dipergunakan untuk anak-anaknya yang ditinggalkanlah insyaallah. So jadi nanti puan Hasni akan berangkat dengan lebih uh, tenang dan beribadat sepenuhnya selama 45 hari di tanah suci nanti insyaallah. Dengan bantuan daripada tabung haji daripada datuk tuan-tuan haji semua bersyukur ya Allah tak terkata. Saya mohon, Ya Allah, saya minta semoga saya mendapat rezeki yang berbeza. Tahun ini, hampir seribu bakal jemaah haji Sabah akan menunaikan ibadah haji di Tanah Suci Makkah, melibatkan penerbangan dari Kota Kinabalu ke Kuala Lumpur, seterusnya ke Jeddah bermula 2 Jun depan. Sabah FC U23 perlu bangkit daripada kekalahan 0-3 menentang JDT2 dalam perlawanan pembukaan Piala Liga Bola Sepak Malaysia MFL di Stadium Majlis Bandaraya Pasir Gudang Johor pada Isnin. Ketua jurulatihnya Johnny Dominicus berkata kekalahan itu harus dijadikan pembakar semangat untuk menentang Perak FC2 di Stadium Likas pada 28 Mei depan. Kita kena belajar dan kita kena polis mana mana kesilapan yang kita nampak untuk perlawanan yang kita akan datang lah. Performance orang sudah bagi yang terbaik. Cuma, ialah baru orang terasa macam mana saingan yang sebenar lah sebelum bermulanya liga. Johnny bercakap kepada pemberita di Kota Kinabalu. Mengulas lanjut, beliau tidak menafikan kekurangan perlawanan persahabatan sebelum musim bermula antara faktor Sabah FC U23 tidak dapat mempamerkan prestasi sebenar. Sekian paparan berita pagi Sabah kali ini menyusul selepas ini berita pagi Sarawak. Dari sungai hingga segara, Palestin pasti merdeka.